KPM. Dastan. Hey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera What's up everybody. Nama berita. Yap, saya Akmal Nazri. Apa khabar semua sihat? Alhamdulillah. Ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP. Sentiasa cuci tangan dengan kerap. Sentiasa Memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter. Baik, sekarang ini saya nak tanya kepada calon-calon SPM 2021. Siapa yang mengambil uh, mata pelajaran geografi? Cuba angkat tangan sikit. Wah, ramainya. Ada ha, dalam 100 ribu itu. Ha, anda cukup bertuah kerana ki kita akan bersama dengan seorang guru. Kenapa saya tersasung? Sebab cikgu ini cukup luar biasa. Katanya dah lebih 10 kali dah. Keluar TV di Didik TV ini. Memang hebatlah cikgu ni. Nak tahu siapa agak dia? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go! Redah selagi mampu. Ha, kalau anda tengok profil gurunya tadi dah tahu dah siapa gurunya kan. Ini dah kita bersama dengan Cikgu Fitri. Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Oh. <laughs> Setiap okay. kali kalau beliau, beliau ni keluar kan, dia akan membawa satu watak yang berbeza-beza ya cikgu ya. Eh? InsyaAllah. Selagi mampu. <laughs> okay. Selagi mampu kan. Eh. Okay. Cikgu, saya nak tahulah kan. Okay. Untuk hari ini, okay. kita nak sentuh bab apa dalam geografi? Okey, hari ini. Ah. Ah. I apa tu Rasa macam ada kena mengena dengan taburan penduduk dunia cikgu? Ah. Oh, bijak meramal, bijak meramal lah. Ha? Bukan okay. bijak merakmal, bijak meramal. Okey. Uh -huh. Betullah tu. Okey? Okay. Taburan penduduk dunia. Ah, ah, taburan penduduk dunia yang mana merupakan a uh, apa bagi tingkatan 4 cikgu? Tingkatan eh? okay, 4, uh -huh. bab yang ke-11. Bab yang ke-11. Ah, okey. Ke ah, okay. Jadi cikgu mungkin boleh uh, terangkan secara ringkaslah eh. Apa okay. yang kita akan belajar dalam taburan taburan penduduk dunia tu cikgu? Okey, kita akan tengok apa jenis-jenis taburan penduduk, uh -huh. apakah faktor yang mempengaruhi taburan penduduk, apa sebab dia? Okay. dan apakah kesan sekiranya taburan sesuatu uh, penduduk di satu kawasan? Uh -huh. Okey, contohnya lah uh kan. -huh. Kalau ...kat situ ramai orang apa yang berlaku. Kalau oh. kat sini kurang orang oh. apa yang berlaku. Macam itulah lebih kurang kan. Ah. Tak naklah cerita banyak-banyak nanti kita belajar. Kejap lagi lah. Ha, kejap, lagi ha, kita kejap lagi kita akan kejap masuk lagi. dalam bab tersebut. Tapi apa pun ingat kita belum menang lagi. Dan kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu saya nak minta Cikgu Fitri. Okay. Seperti biasa untuk kita lakukan sanitasi terlebih dahulu. Boleh Cikgu? Okey. Jalan lurus ke macam ni? Jara, ah. jara. <laughs> <laughs> saya pun ikut Cikgu <laughs> lah. Okay, okay. Okay. Silakan Cikgu gunakan okay. jalan pembas mikuman ada di atas meja. Saya mula dulu. Alright. Okay. Silakan, Akmal. Okey. ikuti dengan saya. Baik kita doakan supaya Malaysia akan bebas daripada wabak Covid-19 sebegua. Eh? Eh, amin, oh, insya-Allah. Okey, amin, insya-Allah. Okey, cikgu. Kita dah tahu dah uh, gurunya siapa. Okey. Mata pelajaran pun kita dah tahu. Yeah. Bab apa? Yeah. Cuma satu lagi perkara yang kita tak tahu ni iaitu sekolah pilihan hari ini. Dengan ini saya uh, berusaha hati ingin menjemput daripada murid-murid Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Arang Kucing Sarawak. Hello, apa khabar? Baik. Hai. Hello, nama berita. Mana? mana? Wah. Wow. Macam Hi. kita tengah buat satu Palu, konsert cikgu eh. Ha, konsert di Sarawak. <laughs> Okey, ini saya nak tahu dulu. Uh, nama ni, uh, katanya nama awak Gridonia, betul ke? Ya, yeah, betul. Ha, sila perkenalkan diri anda. Salam sejahtera. Uh -huh. Nama saya Greedonia. Umur uh -huh. 17 tahun. Saya bersekolah di SMK Jalan Arang uh -huh. dan saya ingin menjadi seorang jururawat. Menjadi seorang jururawat. Aduh, tiba-tiba hati saya sakit. <laughs> <laughs> Okey, itu dia uh, Greedonia. Dan seterusnya namanya adalah Jun. Betul ke Jun? Betul. Ah, silakan. Salam sejahtera. Nama saya Jun Marie Telasai. Mm -hmm. Saya berumur 17 tahun. Saya okay. bersekolah di SMK Jalan Arang Baik. dan cita-cita saya adalah menjadi seorang arkitek. Wah, wow. terbaiklah Jun. Okey. Seterusnya adalah Ara Johari. Betul ke nama Ara Johari? Bukan Alicia macam saya. <laughs> Silakan. Okey, okay. hai. Hai, nama saya Alicia Angel. Saya hmm. bersekolah di SMK Jalan Arang. Baik. Dan cita-cita saya ingin menjadi juruterbang. Jur pilot, cikgu. Juruterbang. Oh. ah, cikgu. Nanti boleh kita dapat tiket percuma. Ha, betul. Terima kasih ha. Alicia. Hari-hari balik Sarawak. <laughs> yeah. Okey, seterusnya ini dia. Katanya cukup famous di sekolah SMK Jalan Arang ni Jeremy. Apa khabar? Khabar baik. Ya. Yeah. Sila perkenalkan diri anda. Uh, saya Jeremy Geran, saya mm -hmm. berumur 17 tahun okay. dan saya bersekolah di SMK Jalan Arang mm -hmm. dan cita-cita saya adalah pembantu perubatan. Pembantu perubatan terbaiklah Jeremy. Okey. Seterusnya, ha, Aaron, katanya awak ketua kelas betul ke Aaron? Aaron? Ah, betul ah, betul. Ah, okay. <laughs> silalah perkenalkan diri awak. Hai, uh, salam sejahtera. Nama saya Eric Michael. Saya berumur 17 tahun. Okay. Saya bersekolah di SMK Jalan Arang. Alright. Saya bercita-cita menjadi seorang anggota polis. Anggota Tuan? Apa khabar tuan? <laughs> Oke. Okay. Kau baik. Okay. Dia balas cikgu. kau okay. terbaik. <laughs> Oke, okay. terakhir sekali. Ha, siapa namanya? Katanya Esta, Estafania. Betul ke saya sebut nama awak? Hello. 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 Ah, okey. Okay. Hello. Ah, sila perkenalkan diri anda. Salam sejahtera, nama saya Estefania If. Mm -hmm. Saya berumur 17 tahun okay. dan saya bersekolah di SMK Jalan Arang, mm -hmm. Kuching, Sarawak. Mm -hmm. Dan cita-cita saya ialah seorang peguam. Ah, terbaik cikgu. Okey, saya nak tanya kepada ketua kelas tadi, Aaron. Aaron, apa pandangan awaklah kan tentang Mata pelajaran geografi betul ke? Mata pelajaran ni senang nak dapat A. Eh? Hmm, lebih kurang senang. Ada hmm. yang senang, ada yang susah. Hmm. Apa yang awak suka sangat dalam mata pelajaran geografi ni sebenarnya? Ah, uh, saya suka pasal uh peta peta dunia oh, tahu cari dunia. tentang peta dunia ah terbaiklah awak sepatutnya jadi pilot tau <laughs> sebab mengenali peta dunia tu kan okey itu kata Aaron tapi kalau kata June pula kenapa awak memilih mata pelajaran geografi ini dan kenapa awak suka sangat bagi pada pendapat saya sebab mm. saya kan jenis yang suka travelling kan so oh. setiap kali pergi ke satu tempat itu adik saya tahu lebih mendalam lagi apa kenapa tempat tu sangatlah maju Ah dan juga ah, dia punya sejarah-sejarahnya betul kan? Ya, ah, betul. okey, itu dia antara pendapat-pendapat murid mengenai mata pelajaran geografi. Dan kepada anda semua, saya pasti dah tak sabar-sabar nak belajar bersama dengan Cikgu Fitri. Ah bersabar dulu. Kita nak berhenti rehat. Selepas ini kita akan kembali dan kita akan mulakan kita punya kelas bersama dengan Cikgu Fitri. Selepas ini dalam sukses SPM 20 berapa cikgu? 2021. Ya, selepas ini. <laughs> KPM. Yap, yap. Masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri, yang mana hari ini kita nak belajar bagi mata pelajaran geografi. Dan tadi, Cikgu Fitri ada menyebutkan bab yang kita nak sentuh adalah taburan penduduk dunia. Dan saya pasti ramai nak tahu ni apa uh, yang terkandung dalam bab ini. Jadi, Cikgu Fitri dah bersedia ke? Okey, dah bersedia. Okey, ha. tunjuk thumbs up sikit. Oh, oh tiga, oi, bahagia. Hari, bahagia, kan? tiga. tiga. tiga pagi. Okay, jadi tanpa membuang masa, ayo kita mulakan kelas kita bersama dengan Cikgu Fitri. Silakan. Okay, terima kasih, Akhmal. Okay, bersama. bersama dengan kita hari ini adalah anak-anak Sarawak. Kita bawakan anak-anak Sarawak. Uh -huh. Sebab saya dengar kita anak-anak Sarawak ni semua uh, bijak. Dan akhir, hebat, akhir, Cikgu. Akhir, hebat. Okay, Aa. So, kita paparkan kehebatan mereka itu bersama-sama dengan calon-calon SPM yang berada di rumah Betul. yang menonton bersama-sama kita pada hari ini. Okey. Okay. So, topik kita hari ini ada adalah taburan penduduk dunia iaitu bab yang ke-11 mm -hmm. dalam topik geografi tingkatan 4. Okey. Okey, apa tu 4? Okey, 4. Okey. So, kita teruskan Apakah yang akan murid pelajari pada hari ini okay? termasuk mm -hmm. yang bersama saya bersama kita di di studio mm -hmm. dan uh, di rumah okay? so kita tengok yang pertama ada empat sebenarnya yang pertama menjelaskan konsep taburan penduduk konsep ni maksud apakah maksud taburan penduduk mm -hmm. okay? so saya tak nak tanya lagilah anak-anak ni kan nanti uh, kita akan terus uh, berkomunikasi dengan mereka selepas mm -hmm. ini yang kedua adalah mengenal pasti taburan penduduk padat Oh, ada padat hmm. ada sederhana dan ada yang jarang di dunia. ada tempat tak ada orang di dunia ni ada tempat ramai orang hmm. ada tempat sederhana ha, tapi tak adalah jarang-jarang kadang-kadang tak ada okey <laughs> semua ada padat sederhana dan jarang, jarang di dunia okey menganalisis faktor yang mempengaruhi taburan penduduk dunia hmm. okey kenapa padat kenapa ada sederhana kenapa ada jarang dan yang terakhir adalah menghuraikan kesan Taburan penduduk padat dan jarang di dunia. Kita ambil padat dan jarang saja. Itu ada empat perkara mm -hmm. yang akan murid-murid pelajari pada hari ini. Mm. Okey, boleh saya teruskan? Boleh cikgu, silakan. Ada apa-apa masalah? Tak ada kan? Ha, ah, okay. tidak ada cikgu. Tidak ada. Okey, Jun, Jun ada soalan nak tanya tentang objektif kita pada hari ini? Mhm. Mm mmm setakat ah. ni tak ada. Ha, ah, tak ada. Okey, okay. so kita teruskan konsep taburan penduduk. Baik. Apa benda konsep ni? Ah nak tanya anak-anak ni -anak, mungkin ada Aaron ke nak jawab, Jeremy hmm. ataupun uh, Gradonia ataupun, ataupun ah Estafania. Okay. Estafania nak jawab. Silakan. Okay, <laughs> Apa? Yang awak faham tentang konsep? Okay. Ah apa benda Taburan ini? penduduk membawa, maks... <laughs> membawa maksud agihan atau sebaran dan pembahagian penduduk di atas sesuatu ruang, mm -hmm. kawasan, wilayah, bandar. Mm -hmm pulau dan benua. Oh. Okey, panjang lebar huraian dia tu. Wow. Okay, kalau markah 6 saya bagi 56. Oh, oh, oh. <laughs> banyak kan? Banyak. Ah panjang, cuma saya ringkaskan dekat sini, Aha. taburan penduduk bermaksud sebaran penduduk dalam sesuatu kawasan ruang atau kawasan di permukaan bumi. Ha oh, so kalau okay. duduk dalam laut Ah ha -ha, ah macam ha. mana pula je ko? Ha, tak ada. Secara purata ni tidak ada orang duduk dalam dalam dalam, dalam lautan. Laut, kan? Hari permukaan bumi. Ha tu konsep maksud dia. Okay. Ha, maksud kalau termasuklah di dunia ataupun di Malaysia sama je konsep dia. Mm -hmm. Maksud yang hampir sama. Okey. So kita taburan penduduk ha ni taburan yang saya sebut tadi jarang. Hmm. Ha okey. Siapa boleh bagi ah ya? jarang ni macam mana? Klasifikasi ataupun kriteria ha, hmm. penduduk jarang ni bagaimana? Ah ha, okay. siapa Jeremy angkat Jeremy, tangan tadi okay silakan Jeremy Okey uh, penduduk jarang mm hmm dia mempunyai bermaksud penduduk jarang bermaksud penduduk yang mempunyai kurang daripada 50 orang bagi sekilu, sekilometer persegi ah ha, betul ah ha, terima kasih apa siapa tadi oh. Jeremy Jeremy ha, Jeremy pandang bawah ada ha. apa tu <laughs> okey dia ya, mempunyai penduduk kurang daripada 50 orang bagi 1 km persegi. Maksudnya ah, ah. dalam keluasan 1 km persegi, jumlah penduduk dia kurang daripada 50, 50 orang. Ah ha, bermaksud kawasan itu mempunyai penduduk jarang. Mm -hmm. ha, okey kita pergi yang kedua iaitu penduduk sederhana. Mm. Sederhana okey mempunyai penduduk 50 hingga 200 orang bagi 1 km persegi. Biasanya bandar-bandar mm -hmm. kecil, pekan, ha, itu biasanya adalah Uh, penduduk uh, 50 hingga 200 orang bagi 1 km persegi. Hmm. Okey, dah yang ketiga adalah penduduk padat. Ini biasanya pusat bandar besarlah. Ya. Yep. Okey, uh, mempunyai penduduk lebih daripada 200 orang hmm. bagi 1 km. Contohnya apa? Kemal kemalah ha, tanya, -tanya kemal. Contoh uh, bandar. Baksam, uh, Kuala Lumpur. Lah, ha, Kuala Lumpur uh, uh. paling senang sekali Kuala Lumpur ataupun kalau di luar negara, hmm. Bangkok ataupun London. Uh, London. Bangkok hmm. kat mana? Thailand. Thailand. Okay. Yeah. Uh, so London. London dekat United Kingdom. Yeah, United. Ke. UK, UK. Yeah. Okay. Uh, <laughs> bukan Ulu Kelang. Okay. United Kingdom. Yeah. Okay. Itu adalah uh, taburan penduduk. Hmm. Okay. Ada soalan ke anak-anak? Uh, okay. Uh, menik -menik, Kalau anak-anak di rumah ada soalan boleh. Hmm. Angkat tangan. Angkat tangan. Oh yang dekat rumah jangan. Ada dekat rumah jangan angkat tangan. Ah tak tak nampak angkat tangan di rumah. Ha di studio ni angkat tangan. Ah Mungkin siapa lagi tak bersuara tadi? Tak pernah tak nampak suara dia. Atau mungkin kejap lagi bila kita masuk soalan Ah masuk soalan. Okey pengiraan kepadatan penduduk. Yang ni penting. Ah kita nak tahulah tadi kita dah tahu konsep dia 50, 50 hingga 200. Okey 200 ke atas. Bagaimana kita nak kira? Ah macam mana? So macam mana saya tunjukkan formula dia. Ada ha, jalan geografi pun ada macam sedikit matematik, Ah uh, uh. ha, tapi kita boleh gunakan kalkulator. Okey. Ha, okay, kalau tak ada kalkulator kita congak je lah. Baik. Ha, okey jangan guna congkak. Okey. Kepadatan penduduk cara dia adalah uh, uh. Jumlah penduduk orang lah Baik. Dibahagikan dengan luas sesuatu kawasan. Ah. Uh. Ha, luas sesuatu kawasan. Saya bagi contoh ha, Contoh dia kat sini. Okey lokasi X, X ni tak kesalah lah. X lah. Hmm. Nama rahsia. Okey, jumlah penduduk dia adalah 950,212 orang. Hmm. Keluasan kawasan uh, X ini adalah 7,520 km persegi. Hmm. Ha, so, cara kita nak kira, nak tentukan X ini sama ada dia padat, sederhana ataupun jarang. Ha, so, kita nak kira lah. Uh, formula dia adalah jumlah penduduk 95,000. Uh, 950,212 orang dibahagikan dengan 7520 km persegi. Anak-anak ya. ada bawa kalkulator tak? Ada sediakan ha? kalkulator kan? Okay. Ada Cuba cuba tekan-tekan sekejap. Ah seminit. Ah dapat. Ah ha, dapat. Berapa dapat? Ha. Siapa dah dapat? 206 eh 100 200 100 ha? 126. Seratus ha, ke dua ratus. Seratus dua puluh enam. Seratus dua puluh enam, Cikgu. Okey. Seratus dua puluh enam. Okey. So kita boleh klasifikasikan ini sebagai apa? Ha, taburan penduduk di kawasan X ni. Ha. Sederhana padat. Sederhana padat. So sederhana, sederhana padat. So uh, dalam peperiksaan dalam uh, SPM contoh berkemungkinan akan ada keluar soalan sebegini hmm. dalam soalan objektif. Okey, ha, jadi tapi pastikan kita ingat formula yes, itulah cikgu. Kita ingat formula lah. Okay. Jumlah penduduk bahagi dengan keluasan kawasan. Ha, so, jangan cakap cikgu kata keluar. Uh, tak semestinya wajib keluar tapi hmm. berkemungkinan akan keluar. Hmm. Nanti kan ramai pula tembak saya. Aha, cikgu kata keluar, tak keluar. So, uh, ha. cuma tolong beri perhatian. Okay, beri perhatian kepada uh, formula ini. Okay. Sekiranya keluar Sekiranya cikgu keluar, kan. Kita dah bersedia. Okay, saya teruskan lagi. Bagus, anak-anak Sarawak ni kita bagi contoh soalan lain. Ah, alright. Ha, contoh soalan. So soalan ini adalah wujud dalam soalan objektif. Okey. Hmm. Berdasarkan jadual di bawah, lokasi manakah mempunyai taburan penduduk padat? So dalam kepala kita kita tengok apakah kunci dia? Kunci soalan ini adalah ditanya tentang taburan penduduk, penduduk padat. Padat, padat okay. mesti lebih daripada berapa ni? Anak-anak? 200 orang. Ha, uh, lebih daripada 200 orang. So okay. kalau macam ni uh, tiada pilihan lain kita kira kira satu persatu. Per ah ha, so mana yang dapat 200 ke atas itu ha, menunjukkan bahawa penduduk padat. Pada, okey kira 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 sekejap okay. kira. kira, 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 kira. Okey siapa nak jawab? Okey, kita minta gridonia boleh gridonia. ni ah gridown Okey. boleh. Okey berapa? Apa jawapan dia? A ke B ke C ke D ke atau E? Eh ada E ke cikgu? Oh, ha D saja, D saja. Oh tak ada. Ha okey. Gridown ah. D. D for donkey. D for donkey. Berapa awak dapat? Right. Kiraan dia. 208. 208. Bagi lokasi Z. So betul lah ti. Okey, yeah. 208 maksudnya lebih daripada 200. Ah. menunjukkan bahawa kawasan Z adalah mempunyai penduduk padat yang Y, uh, eh, W, X, Y itu ah. bawah daripada 200. Ah, 10 markah ah, 10 untuk Widonia. Marka. Beri tepukan kepada ah, Bidonia. Saya tambah. <laughs> ah, dia dapat 10 Kan? Kemal bagi 10, saya up 2. 12, oh, 12 markah, 12 markah 12 awak markah. dapat. Okay. okay. So, faham? Ada soalan nak, nak tanya? Sebelum mm -hmm. saya teruskan? Tak ada. Okay, so kita pergi. Okay. Yang seterusnya, taburan penduduk dunia. dunia. Ah, tak nak nafas sikit. Boleh? Ha? Okay. Ah, siapa nak minum air, boleh minum-minum sikit. Tak ada masalah. Okey silakan minum mak okey okey okay. taburan penduduk dunia alright ha ah, ni padat hmm. ni lokasi dia biasanya kawasan yang padat lokasinya adalah kawasan perindustrian ah, oh. ah faham tak apa maksud perindustrian apa apa faham ah, apa maksud okay. kawasan perindustrian mungkin okay, Alicia boleh terangkan ah? Alicia? tempat kegiatan ekonomi Ah, tahu, Import. okay betul, betul, ah. tapi kurang tepat. Okay oh. betul, hmm. tak ah. salah, okay kurang hmm. tepat, lebih tepat. Paling senang kita nak nak cerita hmm. kawasan kilang. Kawasan kilang ah, Kawasan kilang. Ah. itu kawasan perindustrian, lah. kilang, kilang macam-macam kilang ada. Jangan tanya saya kilang apa, macam-macam jenis kilang. Oh, Sama okay. ada kilang makanan, kilang pembuatan, jentera hmm. dan sebagainya. Ah, itu adalah kawasan yang bunyi padat. Kenapa padat dekat sini kerana ia adalah menjadi tumpuan penduduk banyak pekerja-pekerja kilang tinggal di sini. Ha, hmm. okay, menyebabkan kawasan itu menjadi padat. Contoh dekat sini adalah kawasan perindustrian Manchester di England. Oh, saya tak boleh dengar nama itulah, cikgu. Ha. Saya sedih. Itulah ha. CR7. Okay, Yokohama. Yokohama basic kita jumpa apa? Bateri. Apa uh, yang cikgu? Ha, Yokohama bateri, jenama bateri tapi sebenarnya adalah uh. nama sebuah bandar di Jepun. Oh, betul. Okay, ya, dia ambil sempena Uh, nama Bandar. So, uh, bateri ini dihasilkan di Bandar ini kilang tersebut. Apa ah. uh, tu nama bateri itu jenama dia Yokohama. Okey. Okay, nama bateri, bateri kereta biasa kita jumpa Yokohama. Uh, uh, Okey. Okay. Uh, Syah Alam. Ini di Malaysia lah. Ya. Syah uh, Alam bukan saja kawasan perindustrian, uh, turut menjadi kawasan uh, pusat pendidikan. Betul. Okay, sebab adanya apa? Ada Banda UITM. Universiti, uh, UITM kan? kat situ, Anusti uh, di hmm. situ. Ini adalah kawasan perindustrian. Okay. okay. Banyak lagi lah contoh-contoh lain. Kan. Mm. Kalau kita sebut ke seluruh dunia, pensan pula lah banyak sangat. Okay. Ini saya ambil yang yang utama. Mm. Eh. Manchester sempena, sempena Manchester. Okay. Yokohama sempena nama bateri. Syak okay. Alam sebab tempat tinggal student-student UITM. Okay. <laughs> okay. Okay. Yang Baik. seterusnya adalah kawasan pertanian. Hmm. Okay. Turut menjadi tumpuan penduduk padat. Okay. Sebab pertanian ramai hmm. orang mengusahakan kegiatan pertanian menyebabkan kawasan itu menjadi tumpuan penduduk hmm. ramai orang nak tinggal kat situ sebab dia boleh buat aktiviti pertanian hmm. boleh mendatangkan uh, wang duit ma apa mata pencarian okey yeah. so contoh lembangan Chengjiang di China hmm. okey lembangan nil di Mesir hmm. okey contoh. contohlah kalau kat Malaysia uh, dataran Kedah Perlis oh yeah. tanah apa Tanah apa dah tanam kedai Perlis anak-anak? Ha. Step pada huruf P. Ha, ha P. Apa P tu? P apa? Tanah ha. pamah. <laughs> tanah itu okay. apa <laughs> padi. Apa betul? Okey, apa kegiatan pertanian kat situ? Daerah Perlis. Padi. Apa okay. padi? Okey, ada kadang-kadang langgar tersalah. Bila ditanya apa tanam, ditanya dia kata tanam beras. Er, beras adalah hasil daripada padi. Ya, okey jangan tersalah. Kadang-kadang tersasul, okey. Ah. ini orang kampung Azahilmi je Ha, okey. Hmm, itu contohlah. Yang seterusnya adalah bandar utama. Bandar utama adalah kawasan menjadi tumpuan penduduk. Okay, okay. Contoh, Tokyo. Uh, Olimpik kan baru ni kan? Yap. Tokyo, uh, penduduk padat di Jepun. Paris. Uh, lama dah tak pergi Paris. Eh. Mungkin uh, setahun lepas. Biasa pergi. Okay. Paris. Paris kat mana? Peran, Perancis. Perancis. Okay. Yeah. Uh, Mbappe. Okay. Jakarta, Indonesia. Ya. <laughs> yeah. Wah, oh, tu okay. cikgu, Keren. Keren, kan? kan? Ya. Yeah. Okay. Kalau kat Malaysia, kalau Malaysia, Kuala nah. Lumpur. Kucing Sarawak. Ah. Okey, kucing Sarawak kan. Ibu negeri Sarawak, Kucing. Betul. Kalau Sabah? Adalah adalah apa? Kota Kinabalu. Kota Kinabalu. Kota Kinabalu, Kota Kinabalu. Kota Kinabalu. itu contoh ah. Uh -huh. uh, banyaklah kebanyakan ibu negeri di Malaysia uh -huh. ataupun ibu negara di negara-negara uh, di dunia uh -huh. mempunyai penduduk padat. Okey. Boleh eh? Boleh cikgu. Boleh, eh? Okey. So saya teruskan? Okey. Boleh? Taburan penduduk dunia lagi tadi padat. Hmm. Okey. Mungkin okay, kita Oh, sederhana. Ha, ah, sederhana pula. Okey, seder sederhana. Yang pertama adalah dataran tinggi. Okey. Dia bukan tanah tinggi, dataran tinggi. Sedikit tinggi. Okay. Contoh macam Tak ada Malaysia tak lah Kalau kat luar negara dataran tinggi dataran tinggi korat di Thailand. Okay. Thailand okay. kecil Thailand cikgu. Ha? Thailand. Thailand. <laughs> Okey, Thailand. Mount Popa ataupun Gunung Popa di <laughs> Myanmar. Okey ini menjadi uh, lokasi penduduk sederhana dia tak padat. Hmm. Orang tak ramai, orang tak sikit, sederhana dia. Sedang yang sedang-sedang ya. saja. Ah. Okey. Uh, so yang sederhana lagi adalah petani dan penternakan. Yeah. Contoh padang rumput step di Rusia mm -hmm. dan kawasan prairie di Kanada. Okey Kanada negara diluas. Ya. Yeah. Okey dan waktu kalau kita tengok dalam uh, dokumentari ataupun cerita-cerita movie dan sebagainya hmm. kita nampak uh, banyak petani, peladang dan sebagainya di Kanada ni. Uh, dia satu satu orang tu dia ada sampai berpuluh-puluh hektar ladang gandum. Oh ya. Yeah. Ha ni prairie di Kanada. Okey. Ha, yang seterusnya adalah kawasan pembalakan. Okey. Kalau di Malaysia kawasan pembalakan dia kurang penduduk sebab dia jauh daripada uh, kemudahan asas mm -hmm. dan sebagainya. Yep. Tapi kalau di luar negara contoh hutan taiga di Rusia mm -hmm. dan hutan pokok tirus Canada. Di Kanada. Okey. Oh. Ini adalah kawasan berpenduduk sederhana. Seder ha, Okey, okay, okay, anak-anak. Faham eh? Ha? pam ke semua terbaik, terbaik. cikgu okay. saya rasa time-time macam cikgu kalau kita dapat minum thesis special sedap cikgu oh, kan best. ice ice ha thesis special kan jadi kepada uh. anda semua ha, kami nak pergi dapatkan dulu thesis special anda yang kemana kita akan kembali lagi selepas ini dalam sukses SPM 2021 mat thesis special 3 KPM Didik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akman Nazri dan juga Cristiano Ronaldo Malaysia, <laughs> Cikgu Fitri kita. Okay. Ya, Cikgu. Yeah, ini kita nak sentuh taburan penduduk dunia yang jarang Cikgu eh. Ha, yang jarang, yang ketiga. Dia ada tiga. Tadi kita dah sentuh tentang padat, Betul. Dan sederhana dan yang terakhir ini jarang. Ini dia. Jarang. Jadi Cikgu mungkin boleh teruskan? Okey, saya teruskan. Okay. okay yang ketiga taburan penduduk dunia jarang. Ah, ha, jarang-jarang ni ada dekat mana? Jarang-jarang maksudnya jarang orang ada di situ. Ya yeah. okey contoh adalah kawasan iklim sejuk melampau mm. tak tahan sejuk dia contoh dia artik dan antartika okey oh. okay. berarti kalau kita tengok Pernah tengok cerita Pingu tak? Pingu, Pingu. Pingu, Cikgu. Ha, ha pingu kan? Ha, ya, ha, apa? Bunyi dia macam mana, Cikgu? <laughs> tak tahu bunyi Pingu kan? Ha, itu contoh kan? Orang tinggal di dalam <laughs> macam cube ice tu. Betul, igloo. Ah ha, igloo. Pandai ha, ke ni? Ha, bukan cak, bukan kaleng-kaleng orangnya. Okay? Ha, contoh, Artik dengan Atatika. Artik itu tu dekat uh, Kutub Utara. Betul. Atatika, uh, Kutub Selatan. Uh -huh. okay, dan kawasan ini adalah kawasan yang jarang penduduknya. Taburan ini jarang. Ada hmm. orang tapi tak ramai. Okey. satu lagi adalah kawasan tundra di Greenland berhampiran dengan kawasan kutub utaralah Greenland. Okey, Greenland ni di berhampiran dengan satu negara. Tahu tak negara apa? Iceland. Iceland dia kepulauan, Greenland berhampiran dengan negara Denmark. Oh Denmark. Denmark eh, Denmark. Okey. Itu adalah di Greenland. Okey. Yang seterusnya adalah kawasan pergunungan tinggi contoh di banjaran Himalaya dan banjaran Rocky. Rocky. Okey dan gurun panas. Sejuk okay. pun orang tak ramai, panas, panas pun, pun orang tak ramai. Panas ni maksudnya panas ekstrim. Yeah. Okey, bad manusia memerlukan air. So kalau panas tidak ada air. Lah, hmm. kita boleh nak hidup. So Gurun Sahara di Afrika dan mm -hmm. Gurun Atacama. Atacama yeah. di Amerika Selatan. Okey. Amerika Selatan, benua Amerika ada dua. satu utara, satu Selatan. selatan. So di di uh, Atacama ni Amerika Selatan. Iya. Okey. Faham anak-anak ha? ha? saya ada soalan nak tanya. Okey. Tak ada. Ha, saya nak tanya lah. Ha. ha, kita tanya Estafania pula. Ha. Boleh Esta, esta Estafania. Estafania, Estafania boleh. Okey. Uh, ini... Ha, dia ha? soalan saya ni. Apa uh, dia Ha, uh, ya. ha okey. Perlu atau tidak okay. kita ingat nama lokasi ni. Mhm. Uh -huh. Uh, at least dua atau tiga. Okey, at least satu. At least satu atau dua. Hmm. Dua atau tiga lebih baik. Okey, okay, satu atau dua. At least paling kurang satu lokasi. Sebab apa nanti bila kita uh, nak menghuraikan uh, soalan dalam bentuk esay, mm -hmm. kita ada contoh. Uh, ada nama untuk kita sebutkan. Okey, so nama tu uh, apa nama lokasi ini perlu kita ingat sekurang-kurangnya satu. Tapi lebih baik dua ataupun tiga. tiga. Okey, ha kena ingat tu. Ha saya dah pesan nanti jangan cikgu saya tak ingat. Ha so saya dah pesan so tolong sila silakan ingat. Okey. Okay. So saya teruskan contoh soalan. Hmm. Okey, contoh soalan. Agak-agak siapa nak jawab ni? Okey, boleh angkat tangan. Siapa yang tak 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 jawab langsung tadi? Ha. ha. Mungkin kita minta ketua kelas. Eren. Ateh, Eren? Ha. Okay, boleh tak? Adalah berikut. Kawasan ha. manakah mempunyai taburan penduduk padat? Apa kehendak soalan ini? Hmm. Apa kehendak taburan dia? Penduduk. Okay, taburan, taburan penduduk. Okey, taburan penduduk padat. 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 Hmm. So, nak, dia nyatakan lokasi. Hmm. So, kita ingat itu. Artik. Artik ni tempat sejuk. Ramai tak orang? Tidak. Tak ramai lah tempat sejuk. Jarang. Gurun Sahara, tempat panas, ekstrim. Tidak. Tidak. Mount Popa, ha. Myanmar. Gunung tidak. papa okey dia dia tidak padat tetapi dia sederhana hmm. uh, eh, uh, of course lah apa jawapan dia uh, Aaron? id uh, d yokohama pun uh, yokohama ingat bateri d. ingat yokohama ha. okey ingat bateri okay. uh, so ini bandar nama bandar saya sebut tadi okey nama bandar yokohama di Jepun. Ya, yeah. ha, Eren senyum sikit Eren. Ha, Jawap awak betul tau. Senyumlah sikit. Senyum sikit. Ha, ha, <laughs> senyum sikit. Okey. Okay. Siap habis lah. Jangan-jangan stres. Jawapan betul jangan stres. <Jawa> <laughs> <jangan> stres. <laughs> Alright, tepuk okay. sikit untuk Aaron. Alright. Okey, saya sambung. Faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk ni, apa sebab dia? Ha, ha tadi kita tengok dah uh, antara sebab dia adalah uh, lokasi ataupun bentuk muka bumi dia. Okey, kita pergi tengok faktor fizikal bentuk muka bumi ah kawasan yang tanah tinggi penduduk dia kurang ya. kalau kawasan tu rata tanah pamah penduduk hmm. dia ramai ataupun seder, sederhana ana ya. okey kalau kita nak buat rumah kita suka buat tanah pamah tanah yang rata hmm. sebab dia memerlukan kos yang sedikit berbanding dengan kawasan tanah tinggi kita memerlukan kos yang lebih besar besar ya. okey yang kedua adalah iklim hmm Okey macam kita panas dan lembap sepanjang tahun, ada pancaran cahaya matahari, ada hujan. so kalau tempat itu panas je tak ada hujan, so, Tak nak orang duduk contohnya kat mana tadi? Dekat Yang mana? mana? Gurun. Uh, Gurun Sahara. Gurun Sahara. So hmm. tak ada orang kat situ. Okey, tanam apa pun tak hidup kat situ. Hmm. Tanam orang pun mati. <laughs> Okey, sebab tu, tu tak ada orang. Ya. Yeah. Okey. Tanah Tanih ni macam mana? Siapa boleh bagi tahu? Hmm. Ah, si cikgu je cakap kan. Okey. Ada ha. sesiapa? Ada, ada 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 ada. Siapa nak terangkan apa itu ha, tanih? tanis? sikit je. Tanih ni berkaitan dengan apa? Apa okay. Apa menyebabkan? Siapa ha. boleh angkat tangan? Ha. Ah, lambat saya jawab. Ha. Okey ta <laughs> tanih tanis, ni contoh jenis tanih. contoh tanis, tanih aluvium. Tanih apa cikgu? Aluvium. Okey. Tanah tanah hitam, Oh. Saya dengar tanah I love you. Bukan I love, alu love alu, vium, okey? Ataupun tanah jenis elektrik. Oh, elektrik okay. sesuai untuk penanaman getah dan kelapa sawit ah, macam ah. tu, okey. So kalau kalau kawasan itu tanah dia tak subur, so tak adalah orang nak duduk situ sebab tak boleh nak buat aktiviti pertanian dan sebagainya. Yep. So tidak menjadi tumpuan penduduk. Yang terakhir adalah saliran. Saliran ah. apa? Sungai. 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 Okey, sungai. So kalau Uh, dekat dengan saliran kita boleh dapatkan sumber air Betul. so akan menjadi tumpuan penduduk kat situ menyebabkan wujudnya penempatan dan seterusnya mempengaruhi taburan penduduk padai okey ha, okay. ha okay. Okay. so itu faktor itu faktor fizikal ni faktor manusia ekonomi dan sosial hmm. Ekonomi, kegiatan ekonomi lah. Hmm. Kita boleh meniaga, kita boleh jalankan pertanian, kita boleh buat peternakan, hmm. kita boleh buat travelling, melancong, macam-macam. Yeah. Menyebabkan kawasan itu menjadi tumpuan penduduk. Dan berkembang. Berkembang. Okey, hmm. daripada bandar kecil jadi bandar besar. Hmm. Okay. Sosial kemudahan asas. Kalau nak pergi situ, nak jalan raya tak ada. Susah Apa juga. kenderaan pun tak boleh masuk. So, orang tak nak pergi. So, kurang penduduk di situ. Yep. Kalau macam contoh tadi Shah Alam kan, hmm. apa benda pun semua boleh pergi kan. Naik kenderaan, kereta boleh, naik bas boleh, naik motor boleh, jalan kaki boleh, naik basikal boleh semua. Hmm. Okey, menyebabkan kemudahan sosial situ banyaklah. Adanya kemudahan jalan raya, ada kemudahan telekomunikasi. Menyebabkan kawasan itu berpenduduk padat ataupun sederhana. Okey, kalau kawasan itu jauh di kawasan pedalaman. Hmm. Contohnya pedalaman Pahang pedalaman Sarawak. Okey, anak-anak Sarawak tahulah pasal pedalaman Sarawak mm -hmm. sukar untuk dihubungi. Maksudnya kawasan itu berpenduduk jarang. Mm. Okey, faham ya? Ha, nah, sebab saya nampak semua orang angguk-angguk angguk-angguk faham ah. Ya? Okay, Kira ada ia membantu anda untuk mencapai kecemerlangan dalam peperiksaan SPM tidak lama lagi. All right. okay. So, okay. faktor yang pengaturan penduduk, faktor governance, governance adalah dasar kerajaan. Mm -hmm. Contoh adalah dasar kependudukan. Uh -huh. okay, contoh negara kita menetapkan dasar kependudukan sekian-sekian. Berapa jumlah penduduk pada tahun sekian-sekian? Contohnya, uh -huh. uh, pada tahun 2100. Okey, pernah, pernah dasar ini dikeluarkan. Pada uh -huh. tahun 2100, uh, target penduduk di Malaysia adalah 70 juta. Nah, sekarang baru 32 juta. Okay. Okay. Uh, itu dasar kependudukanlah. Okay, dasar kerajaan. Peranan kerajaan. Okay, pembinaan bandar baharu. Ha uh -huh. uh, kalau kita bina bandar Orang akan datang Bila orang datang Penduduk akan menjadi Ramai Ramai Bila hmm. ramai Seterusnya mempengaruhi Kepadatan penduduk Itu dasar kerajaan lah. Kerajaan bina baru Contoh bandar baru Sentul Okey okay, Bandar baru Bangi hmm. Okey Wujudnya bandar baru Menyebabkan kawasan itu Menjadi tumpuan penduduk Kerana banyak peluang pekerjaan yeah. Ada institusi pengajian tinggi Kemudahan pun Kemudahan senang. banyak hmm. Okey Orang suka pergi ke situ Okey Hidup senang hmm. Selesa Okey. Yang terakhir adalah proses transmigrasi. Apa transmigrasi ni? Ada ha. yang nak jawab? Adiksa John, siapa? John Murray. Siapa? Ha. Ya? Hmm. Uh, John. Okey. Um, uh, migration kah? Migration kah? Tidak <coughs> <coughs> Okey. <coughs> uh, tak pasti. Tak pasti. Okey, Alicia. Alicia, Alicia, Alicia dia saya saya, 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 saya. Alicia, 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 transmigrasi tu macam dia pindah dia paksa pindah penduduk. Ah dia paksa, pindah, paksa penduduk. pindah penduduk. Paksa pindah penduduk. Ah masa contoh uh, di negara jiranlah saya tak nak sebut nama negara. Okay. Negara jiran okey penduduk di satu kawasan tu terlalu ramai. Okey. Okey so kerajaan dia mengambil satu tindakan hmm. okey menjalankan proses transmigrasi pindahkan penduduk dekat situ ke satu tempat lain yang kurang penduduk. Oh. sebab tak nak bagi penduduk tu terlalu ramai dekat satu kawasan yang padat tu, dia pindahkan ke kawasan yang kurang penduduk, menyebabkan kawasan yang baru tu akan menjadi sederhana padat pula. Ah so taburan dia akan jadi sekata. Ha okey taburan akan jadi lebih se sekata. Contoh soalan. Ha siapa dah nak jawab? Okay, kita minta Jeremy. Ha Jeremy siap je. Jeremy okey ke Jeremy? Okey. Apa kunci soalan ni Jeremy? Okey. silakan Jeremy. Jeremy apa kunci? Satu yang faktor yang mempengaruhi taburan penduduk ah, di taburan dunia. penduduk faktor yang mempengaruhi taburan penduduk dunia okey okay. adakah a b c atau d apa pilihan jeremy tanah pamah yang luas dan rata okey pada sebab tanah pamah boleh. yang luas dan rata okey mereka boleh sebab, ya. sebab bercucuk tanam macam tanam sesuatu dekat tempat tu Ah. Okey. So kita tengok betul lah jawapan Jeremy tu uh, padat, tanah pamah yang luas dan rata. Mm -hmm. Kalau jarang kawasan pinggiran tidak. Kawasan pinggiran kawasan dia penduduk ramai. Ya. Yeah. Kawasan beriklim sejuk, tidak. Penduduk dia jarang. Hmm. Ibu negara, yeah. penduduk dia apa? Padat. Contoh Kuala Lumpur, ibu negara Malaysia. Yeah. Jakarta, ibu negara apa? Indonesia. Indonesia. Yeah. Bangkok, Thailand. Thailand. Okey, yeah. itu contohlah. Okay, contoh. Okey, saya teruskan contoh soalan yang seterusnya. Apa siapa nak jawab? Okey, silang kat tangan ha. Peranan hat. kerajaan dalam menentukan taburan penduduk di sesuatu kawasan. Okey, Aaron Michael. Okey, Aaron. Hmm. Sila baca soalan juga ya. Ha. Apakah peranan? Uh, apakah Apakah peranan kerajaan dalam dalam menentukan taburan penduduk di sesuatu kawasan? Okey, okay, jawapan awak? B. Mewujudkan kawasan penempatan baru. Kenapa okay. awak memilih B, Aaron? sebab itu ah ha? kenapa tu ni kenapa awak pilih jawapannya B Sebab kan dia memerlukan sesuatu apabila eh, penduduk, penduduk kan memerlukan ah. sesuatu kawasan okey hmm ha so dia mesti perlu mewujudkan apa sesuatu penempatan tapak pembinaan ah. tapak penempatan yang baru ah, wujudkan kawasan ah. penempatan baru contoh saya sebut tadi bandar baru Yeah. Okey, menggalak kawan pergi kat situ. Ha oh, okay. contoh soalan esay, ya, sikit lagi. Mm -hmm. Okey, huraikan faktor-faktor. Apa kunci soalan ni adalah dia suruh huraikan. Mm. Bila hurai, dia akan tanya apa yang perlu dihuraikan adalah uh, taburan penduduk padat. Huraikan faktor yang mempengaruhi penduduk padat mm -hmm. dan markah dia 6. Uh, banyak 6 uh, markah. So bila jumpa soalan macam ini, soalan huraikan, mm -hmm. apa yang perlu kita jawab adalah fakta huraian contoh kena ada fakta, kena ada huraian, kena ada contoh. 6 mm -hmm. nah, markah biasanya dua fakta, dua huraian, dua contoh. Tapi mm -hmm. saya suka jawab lebih. Ha, kenapa? Takut terkucil, kita boleh cover balik. Yes. Okay, so senaraikan sebanyak mungkin faktor dia, cara dia, apa yang terlintas di fikiran anak-anak, murid-murid calon-calon SPM. Tulis, senaraikan. Mm. Senaraikan apa yang terfikir dulu, baru kita pergi kepada huraian dan baru kita pergi kepada contoh yang sesuai. Okay, saya ni contoh faktor fizikal bentuk permukaan bumi tanah pamah yang rata dan luas uh -huh. okey faktor manusia kegiatan ekonomi pertanian ah ha, faktor ketiga faktor governance dasar kerajaan terbina bandar baru okey ha, so contoh jawapan dekat sini cadangan jawapan terdapat banyak faktor yang mempengaruhi taburan penduduk padat di satu kawasan iaitu faktor fizikal faktor manusia dan governance uh -huh. ini ayat-ayat cinta Ha? ha maksudnya mukadimah dia. Ah oh, ha, sebelum okay. kita pergi kepada poin-poin yang kita nak jawab tadi. Maksudnya hmm. pemeriksa dia akan tahu lah oh murid ni nak jawab macam ni. Ah ha, nak jawab tentang soalan ini. Hmm. Okay, so terus kita pergi saya suka ah ha, calon-calon jawab ikut uh, seperti yang saya cadangkan di sini sebab hmm. kita nak bagi uh, jawapan kita tersusun. Okey hmm. faktor yang pertama adalah faktor fizikal iaitu bentuk bumi, bentuk bumi seperti tanah pamah yang rata dan luas membolehkan penduduk membina kawasan pertempatan. Sebagai contoh, ah ini menunjukkan bahawa kita ada fakta, kita ada huraian dan kita ada contoh. Dapat tiga markah daripada enam tadi. Ah, so yang kedua, ah, faktor yang kedua, ada kegiatan ekonomi. Dia ada huraian di sini, kawasan berpenduduk padat kerana ia menjadi tumpuan penduduk. Contohnya, okay, contohnya, Kawasan pertanian di Pulau Jawa, Indonesia. Ada hmm. fakta kat sini. Ada huraian, huraian di sini. Ada contoh. Dapat lagi tiga. Dah berapa? Enam. Hmm. Tambah lagi. Ha, sebab semangat nak jawab. Hmm. Okay. ketiga, faktor governance. Dasar kerajaan seperti mewujudkan bandar baru. Contohnya, pembukaan bandar baru di New Delhi, India. Tiga lagi. Berapa dapat? Enam Sembilan Sembilan, eh, sembilan. sembilan. Ah, So markah maksimum <laughs> dia hanyalah Ya, sembilan Markah maksimum dia berapa? Enam. Enam Enam So kita dapat sembilan So dah tak hilang markah kita hmm. Jawab tak perlu panjang-panjang Sebab bila uh, calon jawab panjang Dia akan uh, berulang, berulang, berulang Lepas itu uh, calon tak tahu apa yang dia cuba huraikan okay. Jawab ringkas pastikan ada fakta Ada keterangannya uh -huh. Dan ada contohnya Sebab itu saya galakkan sebagai contoh Contohnya, ini boleh membawa markah satu-satu-satu tadi. Okay. Ha, ini adalah soalan esay. Baik, cikgu. Okay. Maksudnya setiap kali kalau kita jumpa bentuk soalan huraian, cikgu. Huraikan, jelaskan. Ingat FHC C. iaitu fakta, huraian dan juga contoh. contoh. Baik, pada murid-murid semua kita nak berhenti rehat. Selepas ini kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2021. KPM. Didik TV, KPM. Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Ahmad Nazri dan juga Cikgu Fitri. Alright. Okey, cikgu. Okay. Saya ada nampak kesan taburan penduduk padat dan jarang di dunia. Apa yang cikgu okay. cuba nak sampaikan? Uh, cikgu? So Tadi kita tengok uh, faktor, kita tengok kesan. Apakah yang berlaku sekiranya satu kawasan uh, mempunyai penduduk padat, mempunyai penduduk sederhana, mempunyai penduduk jarang. Okey, okay. kita tengok kesan penduduk padat dan jarang di dunia. Uh -huh. Kita tengok uh, okay, kesan taburan penduduk padat. Apa yang berlaku? Persaingan guna tanah. So, akan menyebabkan tanah menjadi mahal. Okey ada yang nak buat kawasan industri, ada yang nak buat kawasan pertempatan, uh, seterusnya boleh mempengaruhi uh, harga rumah. Rumah akan meningkat. Ah ha, tu sebab dia. Okey sebab orang ramai. Masalah kemiskinan okay, akan berlaku masalah kemiskinan dipanggil miskin bandar. Okey duduk di bandar uh, padat orang ramai hmm. menyebabkan kita tak tak dapat menampung kos hidup yang tinggi, menyebabkan kita tergolong dalam golongan orang miskin bandar dipanggil. Okey yang seterusnya adalah pencemaran sumber alam. Biasalah orang ramai maka berlakulah pencemaran sumber alam yang lebih tinggi berbanding dengan kawasan yang mempunyai penduduk yang sederhana ataupun jarang. jarang. Okey. Kemerosotan kualiti hidup. Okey, mungkin uh, kita terpaksa tinggal di kawasan-kawasan setinggan. Hmm. Okey, menyebabkan wujudnya jenayah dan sebagainya. Okey, itu bila uh, penduduk ada satu kawasan ramai akan berlaku lah isu-isu seperti jenayah. Hmm. Okey, kemiskinan tadi yang kita dah sebut Okey, menyebabkan adanya uh, Uh, gejala sosial okey di kawasan bandar hmm. ataupun di kawasan yang mempunyai penduduk padat okey last meluaskan pasaran domestik ni yang positif bila kawasan ramai okay, contoh saya ambil contoh peniaga hmm. makanan bila dia berniaga di kawasan orang yang ramai so pasaran dia lebih luas orang yang membeli lebih ramai berbanding dengan orang berniaga di kawasan berpenduduk jarang orang kurang membeli sebab orang tak ramai okey ni yang positiflah yang atas ni lebih kepada Uh, yang negatif. Okey. Okay. So kita tengok uh, kesan tambahan penduduk jarang tadi padat ni jarang, sumber alam terpelihara, orang tak ramai, so udara bersih, segar. Okey. Uh, perkembangan ekonomi yang perlahan sebab uh, tak banyak kegiatan ekonomi yang berlaku di situ. Mhm. Mm okey, infrastruktur terhad, kurang jalan raya, jalan raya ada tapi asas saja. Uh... Ah, okey. Uh, kemudahan apa lagi? Bekalan elektrik, air yeah. yang sederhana, capaian internet yang perlahan. Okey, sebab tumpuan diberi kepada penduduk ramai. Uh, so, kalau luar bandar ataupun kawasan yang penduduk jarang ni, kurang tumpuan oleh uh, organisasi tertentu. Uh -huh. Okey, menyebabkan uh, kemudahan infrastruktur kat situ terhad. terhad. Okey. Uh, contoh soalan esay last, eh, sebelum kita uh, habiskan apa yang kita belajar pada hari ini. Okey. Okay, jelaskan kesan sosial. Suruh jelaskan. sama hmm. uh, juga macam tadi, huraikan. Ini jelaskan. Hmm. Okey kesan sosial dan ekonomi kepada kawasan yang mengalami taburan penduduk jarang. Okey, markah dia enam. Hmm. Sama juga fakta huraian contoh. Okey, senaraikan sebanyak mungkin kesan dia. Hmm. Okey, boleh tak anak-anak senaraikan kesan. Okay. Saya bagi satu contoh. Kekurangan kemudahan asas. Okay. Lagi apa? Siapa lagi? Sumber alam dapat dipelihara. Ah, sumber ha. alam dapat dipelihara. Okey betul. Saya tambah okay, kekurangan tenaga kerja. Lagi? Ha. Infrastruktur terhad. Ah, infrastruktur terhad. Ya. Yeah. Okay, pemilikan tanah yang lebih luas. Orang tak ramai, kita boleh memiliki tanah yang lebih banyak. Hmm. Ah, okay. Tadi saiz pasaran kecil. Tadi kan kalau kawasan penduduk padat, pasaran dia luas. Kalau penduduk jarang, pasaran dia kecil. Okey. Okay. okay. So, kita dah senarai dah apa uh -huh. faktor dia. Barulah okay. kita ubah kepada ada fakta, ada huraian dan ada contohnya. Saya bagi contoh dekat sini. Seperti mana tadi ayat-ayat mukadimah awal okey okey menarik perhatian guru untuk mengena pasti bahawa calon ini menjawab soalan okey hmm. so kesan pertama saya suka mulakan dengan yang pertama kalau faktor faktor yang pertama kalau kesan kesan yang pertama hmm. okey kekurangan kemudahan asas okey ni huraian ni fakta dia ha di bawah ini adalah huraian sebagai contoh kekangan pembinaan jalan raya Okey contoh dia kerana bentuk bumi yang tidak sesuai. Okey itu adalah uh, sosial kemudahan asas. Yeah. Okey. Yang kedua adalah kesan kedua ialah sumber alam dapat dipelihara. Ha ini fakta dia. Huraian dia sumber alam dapat dipelihara kerana kurang berlaku pembangunan di kawasan tersebut. Contohnya ni huraian ini, hurayan, ini uh, contoh Tiga markah. Nah. The last one Ah, yang ketiga, sama juga. Kekurangan tenaga buruh. Orang tak ramai. Menyebabkan berlaku kekurangan penduduk yang tinggal di kawasan tersebut. Hanya akan menyebabkan kegiatan ekonomi seperti pertanian tidak dapat dijalankan semaksimum mungkin. Okey, Okay, yang ini saya tak bagi contoh sebab ini dia boleh wujud. Kegiatan ekonomi seperti pertanian. Ini boleh dijadikan sebagai contoh. Contoh, tiga markah lagi. Dapat apa? Enam markah. Hmm. Eh, Sembilan markah, tapi kita maksimum boleh bagi enam markah. markah. Anda dapat dua belas. Tadi dapat enam markah, ini dapat enam markah. markah. So, senang sebenarnya dapat markah tahu. Tapi kalau nak jawab fakta huraian contoh ni kena pastikan calon-calon um, hmm. tahu apa dia kesannya. Nah, kalau dia tanya kesan, tahu kesannya. Kalau tanya faktor, tahu faktornya. Baru hmm. boleh macam ni, Kalau tak tahu faktornya, tak tahu kesannya, tak boleh nak jawab fakta huraian contoh. Tak, tak ada ilmu. Ha, tak ada pengetahuan kat situ. So cara dia adalah baca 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 dan cuba untuk ingat. Hmm. Ha, Okey. Ah ha, tu sahaja. Ha, yang ini macam mana pula cikgu? Ah ha, yang ini good luck. Ha. Selamat maju jaya. Okey. <laughs> ini macam mana nak jawab cikgu? Ah ha, ini tak ada tak ada uh, soalan. Okey. Okay. Alright. Jadi mungkin ada murid-murid uh, kita di Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Arang Kucing Sarawak nak berikan rumusan apa yang kita dah belajar dah daripada awal tadi sehinggalah sekian terima kasih. Good luck. <laughs> Ada sesiapa? Nak sesiapa berikan rumusan apa yang ha, kita belajar hari ini? Bagi pandangan apa yang kita belajar hari ini. Ha, ha. Jeremy, mungkin? Uh, apa yang kami, kita semua pelajari pada hari ini ialah uh, kita dapat mengetahui bahawa di dunia ini tidak semestinya mempunyai sederhana ataupun jarang saja penduduk hmm. tetapi banyak dan kita juga boleh mengetahui jenis-jenis tanah mm -hmm. dan sebagainya. Ah, itu dia cikgu. 100 markah untuk Jeremy. <laughs> okey, mungkin ada sesiapa murid lain nak tambah uh, apa yang Jeremy perkatakan tadi? Atau okey, semua dah faham? Ada soalan nak tanya? Ah, mungkin ada sebarang soalan nak tanyakan kepada cikgu Fitri kita. Ah. Kalau tidak ada, mungkin cikgu boleh berikan rumusan dan juga tips cikgu. Okey, tips. Uh, untuk bab ini, okey, uh, bab ini dia mungkin uh, akan diberi tempuan kepada bahagian uh, objektif dan soalan esei. Okay, hmm. Dia boleh wujud dalam soalan objektif dan esei. Cuma bab ini tak, tak banyak perkara yang perlu murid-murid ingat. Apa yang saya pesan tadi adalah tahu apa kesan dengan faktor dan hmm. contoh. Contoh itu adalah berkaitan dengan negara. Negara apa? Uh, nama tempat. Sebab nama tempat, lokasi dan sebagainya contoh tadi. Hmm. Okey, boleh membantu murid mendapatkan markah yang sebanyak mungkin, okey maksimal. Sebab kalau kita bagi contoh, kita dapat markah untuk bahagian contoh. So ya. contoh, cara nak ingat adalah mengetahui nama-nama tempat, nama-nama hmm. lokasi uh, satu ataupun dua, hmm. uh, sebagai kita punya persediaan untuk mendapat markah yang paling baiklah. Okey, pesanan. Selamat Maju Jaya. Buat kalau anda buat, anda dapat. Itu saja. Alright. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Fitri dan juga murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Arang Kucing, Sarawak. Lambai sedikit. Alright. Okey, terima kasih sekali lagi. Jadi kepada murid-murid di luar sana yang mengambil mata pelajaran geografi, saya doakan anda semua akan mendapat keputusan yang sukses. Okey. Alright. Jadi kita akan jumpa lagi. Saya Akman Nazri. Stay safe. Bye-bye.